program ini cukup penting bagi badan-badan sukarela ini mendapat dukungan daripada individu, pihak swasta ataupun kerajaan sendiri. Terlalu banyak idea-idea yang tidak dapat diterjemahkan dalam bentuk kesukarelawanan ataupun sesuatu yang baru kerana mereka menghadapi permasalahan bantuan kewangan. Idea-idea yang datang daripada anak-anak muda. Saya mahu tahu di sini berapa ramai yang akan memainkan peranan sebagai aktivator. Saya mahu saudara-saudari mengangkat tangan, berapa yang akan sanggup bersama-sama dengan aktivator yang lain. Kalau boleh, saya mahu kita bukan duduk tapi kita bangun untuk memberikan suatu. Boleh? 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 Untuk menyempurnakan pelancaran Activate, let's activate it!